Official TV. Bagi membantu siasatan kes gangguan seksual, pendakwah terkenal iaitu Ustaz Abid Liu 37 sekali lagi dipanggil Polis Bukit Aman untuk dirakamkan keterangan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata, pendakwah itu hadir bersama isterinya pada Khamis. Orang ramai dinasihatkan untuk tidak mengeluarkan sebarang kenyataan dan menyebarkan apa-apa jua bahan di mana-mana platform bagi mengelakkan spekulasi dan provokasi sehingga menjejaskan siasatan pihak polis, katanya menerusi satu kenyataan pada Jumaat. Pada 23 September lalu, polis mengesahkan telah membuka satu kertas siasatan berhubung video dan mesej lucah yang tular dalam aplikasi Telegram didakwa melibatkan seorang pendakwah terkenal. Siasatan itu dijalankan di bawah Seksyen 504 Kanun Kesiasaan kerana sengaja mengaitkan dengan niat hendak membangkitkan pecah keamanan. Pada masa sama, Abdul Jalil berkata kes berkenaan juga disiasat di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kerana penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian. Pada Ogos lalu, AB atau nama sebenarnya AB Irawan Ibrahim Liu dipanggil polis di Bukit Aman untuk merakamkan keterangan bagi membantu siasatan kes pengangguan seksual. Bagaimanapun, AB Liu ketika ditemui media sebaik selesai memberi keterangan mendakwa dakwaan itu berunsur fitnah kejam ke atas dirinya. Terdahulu, siasatan terhadap AB Liu 37 dilakukan selepas pihak polis menerima laporan daripada beberapa individu siasatan membabitkan AB dijalankan di bawah 3 seksyen iaitu Seksyen 509 Kanun Kesiasaan, Seksyen 14 Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil 1955 serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Official TV.